إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا نبي الله السلام عليك يا حبيب الله السلام عليك يا سيد المرسلين السلام عليك يا إمام المتقين السلام عليك يا خاتم النبيين السلام عليك يا آل بيت رسول الله السلام عليك وعلى أصحاب رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم افتح علينا وعلى ذرياتنا فتوح العارفين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم يا معلم إبراهيم علمنا يا مفهم سليمان فهمنا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إلهنا أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا أعطنا محبتك ومعرفتك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur pada Allah Ta'ala yang telah temukan kita pada petang yang mulia ini untuk sama-sama kita melanjutkan pengajian kita dalam kitab Fiqhul Ibadat menurut mazhab al-Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Ya, para jemaah sekalian semua, apa khabar? Alhamdulillah, mudah-mudahan semuanya dipanjangkan umur oleh Allah, dalam keadaan sihat walafiat, ditanamkan iman dan taqwa, dibukakan pintu ma'rifat, dimatikan semua kita dalam iman, dalam Islam, dalam husnul khatimah, dan dikurniakan semua kita dapat berjumpa dengan Rasulullah SAW dalam hidup ini sebelum mati kita, dan mendapat barakah dan syafaat baginda di yaumul qiyamah kelak. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya, para jemaah sekalian, alhamdulillah, mari sama-sama kita mulakan dengan kita bacakan Fatihah pada Rasulullah SAW dan sekalian para sahabatnya, adik keluarganya, dan juga kepada sekalian tabi'in dan tabi'in dan sekalian para alim-alim ulama dan juga para masyayikh, para guru-guru kita daripada dahulu awal sampailah hari ini, khususnya Al-Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, dan sampailah kepada guru kita yang mengarang kitab ini, iaitu Al-Habib Sayyid Muhammad Amin bin Idrus bin Abdullah bin Umar bin Syekh Abu Bakar bin Salim, yang berguru kepada Habib Zain bin Ibrahim bin Zain bin Semit, yang kedua mereka masih lagi hidup di kota Madinah Munawwarah. Semoga Allah Ta'ala panjangkan usia mereka berdua dalam sihat walafiat, dan diberikan mereka keselamatan dan perlindungan daripada segala perkara yang tak diingini. Dan demikian juga semoga Allah Ta'ala tinggikan semua darjat-darjat mereka dan darjat guru-guru kita semua, para masyayikh kita, para ulama-ulama kita,
Dan semoga Allah merahmati roh mereka dan meletakkan tempat mereka di dalam syurga Firdaus. Dan semoga Allah Ta'ala memberkatkan ilmu mereka kepada kita sehingga dapat kita mengamalkannya. Allah haziniyatu salihah wa ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya, para jemaah sekalian yang dihormati sekalian, pada pelajaran semalam kita telah menyambung daripada perkara yang membatalkan puasa. Kita telah mengatakan yang membatalkan puasa ini ada dua kategori. Batal pahala tapi puasa tak batal. Dan ada kategori batal pahala dan batal puasa dua-dua. Dan kita telah menyebutkan bahawa batal pahala tapi tidak batal puasa ialah mengumpat. Mengumpat itu merupakan dosa besar. Ya, kalau kita mengumpat orang, dosa kita dengan orang tidak terampun dengan kita hanya minta ampun dengan Allah. Kita kena jumpa orang yang kita mengumpat tu dan kita minta maaf dengan dia. Dan kita kena sebutkan apa pula dosa kita dengan dia. Kita mengumpat dia ke, kita fitnah, kita bagi tahu dia, saya dulu jahil, saya tak tahu yang sebenarnya, tapi saya mengumpat awak, saya mengata awak, saya minta maaf lah. Jadi kalau orang tu nak pukul kita ke, nak marah kita, ikut dia lah. Sebab apa? Lebih baik kita selesaikan dunia sebelum ke akhirat. Dan demikian juga kita telah mengatakan mengumpat itu diharamkan melainkan pada 6 perkara. Dan kita pun telah bahaskan 6 perkara itu apa dia. Dan kemudian kita telah menyebutkan antara perkara yang membatalkan pahala puasa ialah namimah. Namimah tu orang bawa mulut. Yalah ustaz, orang pergi mana pun kena bawa mulut. Yalah bukan mulut ini, tapi maksudnya cakap tu. Dia bawa cerita sana, cerita sini. Sampai orang adik-beradik jadi bergaduh pula. Sampai kan kakak tak mau mengaku abang, abang tak mau mengaku adik. Macam-macam lah ya. Ini pun perbuatan orang-orang batu api namanya. Hukumnya haram, tak masuk syurga dan dosa-dosa besar. Dia kena minta maaf pada orang-orang yang dia buat fitnah tu semua tu ya. Dan demikian juga kita telah mengatakan perkara ketiga yang membatalkan pahala puasa ialah kizib, iaitu bercakap bohong. Orang mukmin dia tak bercakap bohong. Sifat orang yang cakap bohong itu sifat siapa? Sifat orang munafik. Orang munafik ni kalau dia ada 3 sifat. Pertama, kalau cakap bohong. Kalau dia berjanji, dia tak tepati janji dia. Dan kalau sekiranya dia diberi amanah, dia tak tunaikan amanah. Bahkan dia khianat pada amanah tersebut. Itu sifat orang munafik ya. Kalau ada salah satu daripada 3 sifat ini, dia sudah ada dalam diri dia sifat munafik. Walaupun dia salat, walaupun dia puasa. Habis orang munafik ini pahala puasa dia tak ada. Tak ada pahala puasa pun. Habis dia salat pun tak ada pahala. Kenapa? Sebab dia munafik. Arti munafik tu pura-pura Islam. Zahirnya nampak macam orang Islam, tapi sebetulnya dia tak Islam. Allah, kita pun bimbang juga tuan-tuan ya. Jangan pula terjadi pada diri kita. Kita anggap diri kita ni dah baik dah. Semayang tak tinggal, puasa tak tinggal. Tapi rupa-rupa kita ada sifat munafik. Kalau ada sifat munafik tu, mana munafik lah kita. Na'udzubillah mazalik. Taubatlah kita pada Allah. Ini sekarang bulan Ramadan, bulan rahmat Allah, bulan pengampunan Allah, bulan Allah Ta'ala menerima taubat hambanya. Lebih-lebih lagi pada sepertiga malam terakhir ya. Kita bangun awal sikit untuk kita bangun sahur. Tapi sebelum makan sahur tu, kita semayanglah tahajud, semayang taubat, minta ampun pada Allah. Mana perkara-perkara yang kita dah langgar, pantang larang Allah, hukum-hukum Allah yang kita tak buat. Kita minta ampunlah pada Allah dan taubat pada Allah. Allah Ta'ala tu maha menerima taubat. Tapi asalkan kita sungguh-sungguh. Dan demikian juga kita telah mengatakan hukum berbohong itu haram pada hukum dasarnya. Tetapi boleh berbohong pada 3 perkara. Boleh berbohong pertama kalau dia bohong pada isterinya untuk tujuan nak gembirakan hati isteri. Isteri tanya, bang, abang ni sayang saya ke tidak? Sayang, engkaulah buah hati abang. Engkaulah intan, engkaulah payung Allah. Isteri kau dengar tu punyalah gembira tak terkata. Tak apalah, habis kita ni bukan sayang-sayang dia ustaz, perangai dia buruk. Tak apalah, kita gembirakan dia. Dan demikian juga kita boleh berbohong kalau sekiranya kita nak menyelesaikan 2 orang atau 2 kumpulan yang berselisih faham.
Kita bohong kerana kita kata kawan tu menyesal. Kita jumpa orang ni, kawan tu menyesal. Jadi padahal mereka tak ada menyesal apa pun. Tapi dengan perkataan kita, melembutkan hati kedua-dua pihak itu. Dan demikian juga bohong dalam peperangan. Peperangan maksudnya ni, kalau sekiranya kita nak pergi perang, di mana Nabi SAW bila menghantar bala tentera, Nabi suruh pergi ke utara. Jadi musuh-musuh sebelah timur taklah pedulikan, alah itu tentera pergi utara. Tiba-tiba Nabi kata, bacalah surat aku ni bila kau dah sampai satu tempat. Kemudian bila dia baca, oh sekarang pergi ke sebelah timur pula. Allah serang pada musuh. Musuh tak bersiap sedia. Itu yang paling bagus sekali. Musuh tak bersiap sedia dan dengan itu dapat dikalahkan dengan mudah. Ya, dan kita juga telah mengatakan melihat kepada hal-hal yang dilarang oleh agama. Jadi kita orang lelaki, janganlah kita melihat wanita, aurat wanita ataupun wanita yang berpakaian. Tetapi pakaian itu ketat, menampakkan ponggongnya, bentuk ponggongnya, nampakkan bentuk buah dadanya. Jadi itu pun tak boleh. Lelaki tak boleh buat. Tengokkan tubuh badan. Ustaz dia tu tak aurat. Walaupun tu tak aurat, tapi kan menampakkan bentuk tubuh badan dia. Sebab tu di sini wanita dia janganlah pakai pakaian menutup yang pakaian yang ketat, ya, kerana itu Nabi SAW ada sebutkan, iaitu wanita yang di mana kasiyatun ariyatun, wanita yang berpakaian tapi hukumnya sama macam wanita yang bertelanjang. Kenapa? Ru'usuhunna kerana pakaian dia itu ketat atau pakaian dia itu jarang nampak warna kulit. Jadi tak ada beza antara dia pakaian dengan tak ada pakaian. Sama saja. Jadi itu perempuan dalam neraka, Nabi kata. Allah na'udzubillah mazalik. Jadi kita orang lelaki jaga mata kita. Bila kita berjalan, mata tu jangan liar. Tengok sana, tengok sini. Kita kata nak tengok tempat jalan. Tapi tengok perempuan pula. Tengok peha-peha dia. Tengok ponggong dia. Itu tak boleh jaga. Sebab itu semua membatalkan pahala puasa kita. Kesian kita puasa penat saja. Tapi tak dapat pahala. Demikian juga wanita pun sama juga. Wanita pun diminta supaya jangan dia liarkan mata dia. Jangan biar mata tengok lelaki mana, tengok lelaki tu, ya, dengan tengok muka dia, tengok dia punya badan dia, gaya dia. Jangan. Wanita tu hendaklah dia tundukkan pandangan dia, ya. Dan menjaga kemaluan dia, jangan berlaku perbuatan zina atau perkara-perkara yang sumbang yang dilarang oleh Allah. Baiklah, kita sambung pelajaran kita semalam. Kita berhenti di muka surat 74, ya. Muka surat 74 ialah tentang membicarakan tentang wanita juga diharamkan memandang kepada laki-laki yang bukan mahramnya dengan pandangan yang menyebabkan fitnah. Pandangan yang boleh bawa pada fitnah, ya. Kalau sekiranya pandangan tak membawa pada fitnah, tak mengapa. Memandang pada wajah guru dia, ustaz dia, ya, syekh-syekhnya dengan niat untuk mendapatkan barakah, tak apa, untuk niatnya untuk nak mengikuti pelajarannya. Tapi jangan ditenung lain macam pula masuk dalam hati dia. Itu jaga. Tapi kalau masuk dalam hati itu kasih sayang pada guru, itu memang disuruh, ya. Sebab guru itu atau syekh itu ataupun ulama itu merupakan waris para Nabi SAW. Jadi memang itu diharuskan. Tapi jangan pandang dengan perasaan nafsu yang menyalahi syariat kita. Itu kita jagalah, ya. Kadang-kadang syaitan ni pandai dimain-mainkan dalam hati kita. Jadi akhirnya kita pula jatuh dalam perangkap syaitan. Baiklah, kemudian kita dah bacakan satu ayat Quran daripada surah An-Nur. Ayat Quran ini menceritakan tentang bagaimana wanita itu diperintahkan untuk menundukkan pandangan matanya. Saya bacakan daripada terjemahannya di muka surat 74. Berkata Tuhan Pengarang kita rahimahullah ta'ala, wa nafa'anallah biubikum fid darani amin. Dan katakanlah kepada wanita-wanita yang beriman, hendaklah mereka menahan pandangannya dan kemaluannya. Pandangannya, penahan tu janganlah dibiarkan melihat pada lelaki-lelaki yang bukan mahramnya, yang boleh bawa pada fitnah. Dan peliharalah kemaluannya, maknanya jangan sampai berlaku perzinahan. Dan janganlah mereka menampakkan perhiasannya kecuali yang biasa tampak daripadanya. Jadi jangan nampakkan perhiasan, maknanya jangan nampakkan tubuh badannya. Tubuh badan wanita ni seluruhnya adalah perhiasan, ya.
Sebab tu orang lelaki kalau tengok kaki ke, tengok betis ke, tengok tangan ke lengan pun, itu pun sudah menaikkan nafsu untuk orang lelaki. Sebab tu wanita tu dia kena tutuplah tubuh badan dia daripada ujung rambut sampai ke ujung kaki. Sebab tu pada para alim ulama, mereka ada khilaf apakah wajah itu wajib ditutup ataupun tidak. Jadi kita dah juga sebutkan perkara ini. Kalau wajah dia tu tersangat menggoda, kalau lelaki melihatnya sangat cantik dan sangat menggoda, wajib tutup sebab menjauhkan daripada fitnah. Tapi kalau wajah dia biasa je lah, ya, tak ada macam orang-orang luar biasa, ya, maka itu dia bolehlah tak tutup wajahnya, tapi jangan dia bersolek dengan solek-solekan yang berlebihan. Macam mana solek-solekan yang berlebihan? Kan dia pakai dia punya kita katakan dia punya perfume dia punya makeup dia punya celak dia punya gencu dia. Sederhana tak apa, tapi jangan berlebihan, ya. Sebab perkara berlebihan itu boleh bawa kepada fitnah kepada siapa lelakinya memandangnya. Jadi orang perempuan tu jangan menampakkan perhiasannya, mana tubuh badannya. Tetapi setengah ahli ulama mengecualikan perhiasan wanita yang boleh ternampak ialah apa yang ternampak. Sebagaimana dalam ayat ini mengatakan, kecuali yang biasa tampak daripadanya. Yang biasa tu apa dia? Iaitu wajahnya dan tapak tangannya. Jadi itulah sebab satu masa Nabi sallallahu alaihi wasallam bila masuk ke rumah Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, dalam rumah Sayyidatina Aisyah ada kakaknya yang bernama Asma. Kebetulan Asma pakai baju tipis, jarang. Jadi pada itu masa awal Islam, jadi Nabi SAW pun tolehkan wajahnya, tak mau tengok pada kakak ipar dia, sambil berkata, ya Asma, innal mar'ata iza balaghatil mahid fala yaslu ayyuraha minha syai'un illa hadza wa hadza. Wahai Asma, perempuan itu bila sudah sampai darjah haid, sudah baliglah, tak boleh dilihat daripadanya sesuatu melainkan ini, Nabi tunjuk pada muka, dan ini Nabi tunjuk pada dua tapak tangan. Jadi muka yang dibolehkan dilihat tu muka yang wajib dibasuh waktu kita berwuduk. Jadi kalau lebih daripada tu, kita kan wajib tutup lah. Kita wajib pakai telekung kita tu, ataupun kita punya scarf kita, ataupun kita punya tudung kita tu, tutupkan segala-galanya, melainkan wajah yang kita basuh waktu kita berwuduk, dan dua tapak tangan kita. Dua tapak tangan tu sampai ke pergelangan tangan lah. Itu kita jadi ini dua tapak tangan, depan dengan belakang, boleh kita nampakkan. Memanglah kita perlu bekerja, kita perlu angkat beg dan sebagainya, itu dibolehkan. Dan itu muka. Ini dalam Quran ni tuan-tuan. Melainkan apa yang terbiasa. Tapi ada khilaf juga lah ulama-ulama kita bahas. Ada pun kaki sampai kepada kaki dia kena pakai stokin. Ya, sebab kaki tak termasuk daripada perkara yang terbiasa. Jadi begitulah wanita bila nak keluar rumah, dia jagalah diri dia, pakaian dia tutup aurat. Dan ini juga pakaian menutup aurat dalam solat, ya. Sebab kalau dalam solat dia tak tutup aurat, tak sah sembahyang dia. Jadi dalam perkara ini Allah Ta'ala mengatakan, jangan dia nampakkan perhiasan, mana tubuh badan dia, kecuali yang biasa tampak pada yang zahirnya, pada zahir. Zahir itu muka dengan dua tapak tangan. Dan hendaklah mereka menutupkan kain kerudungnya ke dadanya. Kerudung tu kain tudung lah. Kain tudung tu biar panjang sampai tutup dadanya. Jadi tak nampakkan bentuk, maaf kata, dua payudaranya. Itu ditutupkan sebab itu boleh membangkitkan nafsu orang lelaki. Apalagi kalau dia pakai baju kebaya ketat, ya, menampakkan bentuk badannya, itu tak boleh sebenarnya. Itu ialah itu fashion orang kita lama. Tak apalah itu orang lama kita. Tapi kita sekarang kita dah tahu inilah Islam, jadi kita pakai tudung tu biar labu. Kalau tak pakai tudung labu pun baju kita tu jangan kita baju yang ketat. Jadi makna baju ni longgar. Jadi tak menampakkan dada kita. Itu orang wanita lah kena jaga. Ini ayat Quran tuan-tuan. Makna perintah Allah. Kalau sekiranya kita melanggar perintah Allah, makna kita berdosa. Ya Allah, janganlah kita tambah-tambahkan dosa lagi, ya. Dan janganlah mereka menampakkan perhiasannya kecuali kepada suami mereka. Jadi ini dikecualikan. Siapakah yang boleh melihat perhiasan tubuh badan wanita itu? Pertama sekali suami dia. Suami dengan isteri tak ada batasan aurat. Daripada ujung rambut sampai ujung kaki, halal suami melihatnya. Bahkan isteri pun halal melihat suaminya. Itu adalah hak suami dan isteri. Atau ayah mereka. Ayah mereka tu ayah pada si wanita inilah.
Jadi bila masuk bab ayah ni, dia bukan aurat, dia adalah aurat yang depan mahram. Aurat depan mahram tu apa dia? Iaitu mahram tu yang tak batal wuduk, ya, yang tak batal wuduk. Iaitu seperti ayah. Jadi aurat depan mahram tu wanita dialah antara pusat dan lutut. Tapi takkan nampak dada. Tutuplah dada tu, ya. Jadi kalau dia dekat rumah, dalam rumah dia pakai baju tangan pendek ke, tak apa, boleh. Dia kat rumah dengan bapak dia, dengan mak dia, dengan adik-beradik, tak apa. Itu tidak haram, ya. Dia tak pakai tudung, ya, tak apa. Memang itu diharuskan. Ini dalam Quran ni. Allah mengatakan, melainkan kepada suami, dibolehkan pandangan sepenuhnya, dan bapaknya, bapak sewanita, bapak dia sendiri tak apalah, ya. Atau ayah suami, mana mertua dia. Mertua dia pun boleh dia pakaian. Jadi ni semua orang-orang yang tak batal wuduk, ya. Jadi orang tak batal wuduk ni, mana lelaki yang tak batal wuduk dengan wanita ini, lelaki ini, wanita ini boleh berpakaian, pakaian dia pakaian depan mahram. Pakaian macam mana ustaz? Pakaian dia yang wajib ialah antara pusat dan lutut. Tapi takkanlah biarkan dada, nanti lain macam pula. Jadi tutuplah dada tu juga. Jadi kalau nak pakai rumah tu, dia nak pakai baju tangan pendek, boleh, tak ada apa-apa, ya. Dah kedua. Dan yang ketiga, atau putera-putera mereka. Putera-putera mereka mana anak-anak lelaki si wanita itu sendirilah. Anak dia, anak perempuan itu sendiri, anak perempuan, anak-anak lelaki bagi si wanita itu. Bolehkah anak lelaki saya tengok saya punya rambut? Boleh, kenapa tak boleh? Yang tak boleh antara pusat dan lutut. Jadi ibu-ibu di rumah pun dia tak boleh pakai seluar pendek. Alah, ustaz ni anak saya. Walaupun anak, tapi tak boleh pakai seluar pendek. Tapi anak yang sudah balik lah. Kalau anak yang baby, anak yang budak kecil lagi, itu ada juga disebut dalam ayat ini yang dikecualikan. Yang tak diharamkan kalau dia melihat kepada aurat wanita. Mana ibu dia lah, ya. Atau yang keempat, atau putera-putera suami. Mana anak tiri lah. Jadi anak tiri ni tak batal wuduk dengan mak tiri, ya. Jadi anak-anak tiri lelaki lah. Anak tiri perempuan, kita tak kisah anak tiri lelaki. Dia pun mahram juga, ya. Atau saudara laki-laki mereka. Mana adik-beradik lelaki lah. Perempuan tu punya adik-beradik lelaki, dia tak batal wuduk dengan perempuan tu. Atau putera-putera saudara lelaki mereka. Mana keponakannya. Keponakan benda apa tu? Itu anak saudara lah. Ini bahasa Indonesia, dia kata keponakan, anak saudara. Anak saudara sebelah abang dia. Abang dia punya anak lelaki. Itu tak apa, tak batal wuduk, ya. Atau putera-putera saudara perempuan. Putera-putera saudara perempuan. Adik-beradik perempuan. Anak-anak mereka. Anak-anak lelaki daripada adik-beradik perempuan. Mana anak saudara lah. Anak saudara sebelah abang, anak saudara sebelah kakak yang lelaki tak batal wuduk dengan mak saudara dia, ya. Atau budak yang mereka miliki. Budak di sini hamba. Hamba yang dia miliki. Jadi hamba ni dia dah kira macam keluarga, ya. Sebab tu ialah, jadi kalau hamba tu milik zaman dululah, milik seorang wanita, maka wanita tu dia punya aurat dia depan hamba tu seperti depan mahram, ya. Tidak seperti lelaki luar, ya. Atau wanita-wanita muslimah. Jadi ke depan wanita muslimah pun memanglah pakaian aurat wanita depan wanita muslimah, maka aurat dia ialah antara pusat dan lutut juga. Ini semua auratnya antara pusat dan lutut. Atau budak yang mereka miliki, atau budak laki-laki yang tidak mempunyai keinginan terhadap wanita. Budak laki-laki yang tak ada keinginan, ini mungkin anak-anak yang terencat, ya. Budak-budak yang terencat fikir otak dia, ya. Yang tak ada nafsu dia kepada tengok wanita pun tak nafsu. Ialah dah akal dia tu tak sempurna, maka itu tidak menjadi haram wanita itu depan dia memakai pakaian seperti depan mahram, ya. Atau anak-anak yang belum mengerti tentang aurat wanita. Itu budak-budak belum balik lah. Tapi nak kata belum balik pun tak boleh cakap macam tu. Dia kena cakap budak-budak yang belum ada nafsu syahwatnya. Kadang-kadang kita minta maaf kan, zaman sekarang ni dengan keadaan yang terbuka dunia hari ini, anak-anak yang belum balik pun kadang-kadang sudah ada kenafsuannya, ya.
Jadi sebab tu sini kita kena jagalah anak-anak kita, jangan dibiarkan dan dibebaskan dengan senang-senang dia pergi ke komputer, dia melihat gambar-gambar yang tak baik, kita jaga ya. Sebab tu semua perkara yang dosa, yang maksiat kita perlu elakkan. Jadi kadang-kadang budak umur 10 tahun, 11 tahun pun kita dapat berita juga dalam akhbar-akhbar yang sudah berlakukan perhubungan suami, maaf kata seperti jantan betina, na'udzubillah. Jadi kalau sekiranya mereka belum ada nafsu lagi, umur 8 tahun ke 7 tahun ke, wanita tu boleh pakaian seperti depan mahram antara pusat dan lutut. Itu dah hukum dia ya. Dan janganlah mereka, iaitu kaum wanita, menghentakkan kakinya agar diketahui perhiasan yang mereka sembunyikan. Zaman dulu orang perempuan antara perhiasannya bukan sekadar gelang, bukan sekadar anting-anting, tapi kadang gelang kaki pun ada. Gelang kaki. Jadi bila dia berjalan tu, kelinting. Nampak? Kadang-kadang dia sengaja dia jalan tu hentak pula. Hentak. Kenapa? Supaya nak bagi tahulah orang lelaki yang dia sedang berjalan ni. Ini pun satu perkara yang fitnah. Bukan kata suara dia saja, bahkan bunyi dia punya gelang kaki tu pun boleh menarik perhatian orang lelaki. Orang lelaki ni maaf kata manusia yang sangat sensitif dengan wanita. Manusia sangat sensitif dengan wanita ni maksudnya mudah sangat dia terpengaruh kepada wanita. Tak nampak muka dia, nampak dengar suara pun jadi. Tak dengar suara, dengar dia punya tapak kaki dia pun jadi juga. Allah, macam tu sekali. Tapi apa nak buat? Dah gitu dah. Allah Ta'ala letakkan fitrah kepada orang lelaki. Sebab tu Nabi SAW bersabda, ma taraktu ummati fitnatan asyaddu ala rijalihim min nisaihim. Atau kama qala alaihi salatu wasallam. Tidak aku tinggalkan umat aku satu fitnah yang lebih berat, yang lebih dahsyat di atas lelaki mereka daripada fitnah wanitanya. Jadi fitnah wanita ni maknanya lelaki itu mudah sangat terpengaruh dengan wanita. Wanita kalau tengok kaki lelaki tak ada apa-apa. Kalau tengok kepala lelaki tak ada apa-apa. Tengok tangan lelaki pun tak ada apa-apa. Tapi jangan lelaki tengok wanita. Tengok kaki pun jadi. Tengok tangan dia pun jadi. Dengar suara dia pun jadi. Dengar tapak kaki dia berjalan pun jadi. Sebab tu Al-Quran. Ini Al-Quran mengatakan jangan jalan tu hentak-hentak kaki. Apalagi kalau dengan suara dia ya, dia menyanyi-nyanyi ya. Melainkan kalau sekiranya dia sama-sama wanita tak apalah. Tapi kalau dia ada kaum lelaki mendengarkannya ya, itu kalau boleh dielakkanlah ya. Dan bertaubatlah kamu sekalian kepada Allah, wahai orang-orang yang beriman, supaya kamu sekalian beruntung. Surah An-Nur ayat 31. Boleh semak balik pada terjemahan Al-Quran tu. Ya, ayatnya 31 surah An-Nur. Sebab tu Nabi SAW mengatakan Allimu au banatikum ataupun nisa'akum suratun nur. Ajarkan kepada wanita-wanita kamu surah An-Nur. Surah An-Nur ni dia mempunyai bermacam-macam kita kata hukum terhadap kaum wanita dan juga kaum lelaki dalam urusan masalah rumah tangga, masalah pakaian, masalah aurat dan sebagainya. Itu memang Nabi suruh tu supaya ajarkan anak-anak perempuan kamu atau isteri-isteri kamu akan surah An-Nur. Jadi kita kaum wanita pun ambil beratlah buka surah An-Nur. Apa yang Allah Ta'ala cerita dalam surah An-Nur ni sampai Nabi pesan macam tu. Jadi kita boleh mengambil tambahan pelajaran lagi. Termasuk dari tipu daya syaitan, kata tuan pengarang kita pula lah ya. Termasuk dari tipu daya syaitan adalah melihat gambar atau filem porno, baik dari majalah, televisi, video, VCD, internet dan media lainnya. Jadi ini maaf kata kemodernan kadang-kala ada baiknya, tapi ada kala juga ada keburukannya. Tak semua baik dan tak semua juga buruk. Dia seperti pisau, dia dua mata. Boleh dia potong daging, tapi dia boleh juga potong jari kita. Sebab tu di sini kita kena baik-baik jaga. Masalah media massa, internet, ya, dan juga macam-macam lagi yang sekarang ni moden ni. Ya, kita awas lebih-lebih lagi anak-anak kita ya. Bahkan diri kita sendiri pun ya. Jangan diikutkan perasaan nafsu kita nak tengok gambar-gambar maksiat, gambar-gambar yang Allah Ta'ala haramkan, yang boleh bangkitkan nafsu. Tapi ada setengah-setengah orang dia membebaskan diri dengan dia berdalil, dengan beralasan. Apa alasannya? Sebagian mereka berdalil bahawa semua itu hanyalah sebuah gambar dan bukan hakikatnya itu gambar je lah Ustaz.
bukan orang yang betul, bukan tubuh badan manusia kita nampak, itu cuma gambar filem saja. Yalah, daripada segi hukum maknanya itu bukan orang, tetapi dia punya natijah dia punya interpretasi dia punya pembawakan dia bawa kepada apa? Bawa kepada kerosakan akhlak. Sebab itulah di sini kata Tuan Pengarang kita, namun bukankah sangat jelas bahawa semua ini berpotensi merosakkan akhlak dan membangkitkan nafsu birahi. Oleh kerananya sering terjadi perzinahan antara adik dan kakak, atau antara anak dan bapa. Kita lihat sekarang ni berlaku. Tak ada lagi kita kata tersembunyi. Dah ada akhbar dah. Sampai terkeluar cerita bapa na'udzubillah menggodai anak, dan begitu adik-beradik na'udzubillah. Kalau negara barat tu jangan cakap lagi lah, negara ke sebelah timur kita pun sudah mula menjadi-jadi. Na'udzubillah min zalik. Jadi sebab itulah di sini kita awaslah. Ini semua punca daripada apa? Membiasakan, memberikan kepuasan nafsu dengan menonton. Daripada menonton, maka dia datang gairah dia. Pada gairah dia tu, maka dia nak melaksanakan. Itulah dia tuan-tuan, kena jagalah ya. Ini sekarang ni memang betul-betul zaman fitnah. Zaman akhir zaman ni. Kalau kita tak jaga iman kita pun boleh melayang. Na'udzubillah. Jangan cakap orang, kadang bapak ni anak pun berlaku. Na'udzubillah. Padahal bapak ni patut sebagai pelindung kepada si anak. Tetapi dah terbalik pula. Dia juga yang melakukan perkara sumbang pada si anak dia. Allahu Akbar. Waliyazubillah min zalik. Ya, masuk kita di muka surat 75. Di mana berkata perkara yang kelima daripada perkara yang kita kata batal pahala tapi tak batal puasa, iaitu cakap bohong, namimah. Dan kedua kita katakan ghibah ya. Ghibah yang pertama, kemudian namimah, cakap bohong, kemudian yang keempat yang melihat gambar-gambar maksiat ataupun melihat aurat-aurat yang terbuka dan yang tak dibenarkan Islam. Ya, yang keempatnya, yang kelima, bersumpah palsu. Hal ini dapat membatalkan pahala puasa berdasarkan firman Allah Ta'ala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, innal ladzina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila ulaika la khalaqa lahum fil akhirah wa la yukallimuhumullahu wa la yanzuru ilaihim yawmal qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Jadi ayat surah An-Nur yang tadi kita dah baca tentang siapa kala laki-laki yang wanita tu boleh pakai sebagai pakaian depan mahram. Itu sajalah yang boleh ternampak rambutnya. Jadi kalau lepas daripada tu, dia tak boleh nampakkan rambutnya, tak boleh nampakkan badan dia semua. Dia kena tutup sampai kepada hujung pergelangan tangan dia tu. Itu jagalah kaum ibu ya. Baik kita depan kawan-kawan bapak kita, kawan-kawan adik-beradik kita, tak boleh, kita kena jaga. Walaupun mereka datang menjadi tetamu dalam rumah kita, mereka datang jadi tetamu, tapi tetap mereka itu lelaki ajnabi yang halal nikah kepada kita, dan kita kena jaga ya. Baiklah, jadi dalam firman Allah yang baru kita baca surah Al-Imran ayat 77, artinya sesungguhnya orang-orang yang menukar janjinya dengan Allah dan sumpah-sumpah mereka dengan harga yang sedikit. Janji mereka pada Allah apa? Janji beriman. Kita beriman pada Allah dan kita ikut perintah Allah itu. Bila kita mengucap asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna muhammadar rasulullah, ini pengakuan aku menaik saksi tiada Tuhan yang kusembah melainkan Allah, dan aku naik saksi bahawa Nabi Muhammad SAW. Itu sebenarnya satu ikatan tuan-tuan. Bila kita naik saksi Allah tu Tuhan, takkan sekadar itu. Apa perintah Tuhan kita ikut. Itu baru dia Tuhan, kita hamba. Dan bila kita naik saksi Nabi Muhammad SAW itu sebagai Rasul Allah, apa yang dibawanya kita ikut, apa yang dilarang kita tinggalkan. Jadi itulah sebenarnya kita janji kita dengan Allah. Jadi mereka yang menukar janjinya, maknanya tak ikut janji. Dan sumpah-sumpah mereka yang mereka telah bersumpah dengan untuk nak mengikut perintah Allah dengan harganya sedikit. Maknanya dengan harga sedikit apa dia? Maaf kata ini haram, tapi kerana nak dapatkan untung, tak apalah ustaz, haram sikit-sikit tak apa, yang penting kita dapat untung ekstra. Ini kau niaga ni cara tak betul, ini menipu orang. Habis ustaz kalau nak jujur semua, bila nak jadi kaya? Ini jadi macam ni. Begitu juga kita ikut perintah daripada kita punya ketua. Ketua kita perintah untuk kita buat perkara yang haram. Aku tak boleh buat benda ini haram, aku tak boleh buat. Nak kerja ke tak nak kerja? Tak nak kerja, tak kerja. Okey, tak apalah, kita cek kerja yang lain yang halal.
Jadi kita jaga. Kadang-kadang kita nak ikutkan perintah orang, tapi kita menyalahi hukum agama. Inilah dia, orang yang menjualkan agamanya. Dia jualkan janji dia dengan Allah, dia sumpah dengan Allah, tapi lepas tu dia mungkir janji. Dengan kerana nak dapatkan harga yang sedikit. Harga sedikit tu apa dia? Dunia. Dunia sebanyak mana pun, 1 juta bilion pun adalah sedikit. Bahkan tak ada nilai di sisi Allah. Tak ada nilai. Kita saja nampak besar, tapi di sisi Allah, Allah tak, dalam hadis Nabi mengatakan, "Law kanatid dunya ta'dilu 'indallahi janaha ba'udha, ma saqa kafiran syubrata ma." Kalaulah dunia ini, dunia seluruhnya ini dengan kekayaan yang kemewahan semuanya, kalaulah dia diibaratkan seperti harganya 1 sayap nyamuk. 1 sayap nyamuk saja, jangan kata 2 sayap, 1 sayap nyamuk saja. Allah tidak akan beri minum seteguk air pun kepada orang kafir. Seteguk air pun Allah tak. Kalau dunia ini harganya 1 sayap nyamuk. Habis yang orang kafir ni kaya raya, dunia tak ada harga di sisi Allah. Nothing. Sebab tu tuan-tuan, jangan kita tertipu dengan gaji besar, dengan pangkat, dengan nama, kemudian kita sanggup langgar perintah Allah. Sayang nak tinggal kerja ni Ustaz, nanti kita tak dapat gaji macam ni. Tak apalah, dapat gaji sederhana. Besok masuk dalam kubur pun tak bawa gaji tu semua. Yang kita bawa amalan kita. Maaf tuan-tuan ya, kalau kita ada kerja yang boleh kita cari yang rezeki yang halal, lebih baiklah kita cari rezeki yang halal yang lebih baik. Sebab yang sedikit tu berkat, yang banyak tu, tapi kalau melanggar perintah Allah, itu tak ada berkatnya. Maaflah ya. Mereka itu tidak mendapatkan. Jadi apakah balasannya kepada orang yang menjualkan agamanya, menjual hukum Allah, tak mau ikut perintah Allah kerana nak dapatkan dunia sedikit? Apa balasan di hari akhirat? Balasannya, mereka itu tidak mendapatkan kebahagiaan pahala di akhirat. Tak dapat pahala. Ibadat dia semua tak dapat pahala. Dan Allah tidak akan mengajak mereka berbicara. Allah tak akan bicara pada mereka. Dan tidak akan pandang kepada mereka pada hari kiamat. Tengok pun tak mau. Cakap pun tak mau. Tengok pun tak mau. Dan tidak pula akan mensucikan mereka. Tak akan bersihkan mereka pada dosa. Dan bagi mereka azab yang pedih. Masya Allah. 5 perkara Allah Ta'ala balas. Kepada siapa? Orang yang sudah bersumpah. Tapi kalau sumpah tu disebut wallahi. Tapi kalau dia tak bersumpah tu, maknanya tidaklah berat seberatnya apa yang disebut tadi. Tapi walaupun tak seberat tersebut tadi pun, kita perlu juga jaga diri kita. Jangan kita jadikan, aku tak bersumpah. Tapi kita punya pengakuan, asyhadu an la ilaha illallah, itu sudah satu janji kita dengan Allah Ta'ala. Demikianlah apabila lebih-lebih lagi kalau orang tu bersumpah dengan nama Allah. Wallahi wa billahi wa tallahi. Sekarang kadang-kadang kita nak menguatkan kita yang pengakuan kita, kita bersumpah dengan nama Allah. Orang tengok, wah dia ni sumpah dengan nama Allah. Wallahi wa billahi wa ta'ala. Itu berat tu jaga baik-baik. Tapi bila dia bersumpah, dia tak tunaikan, maka besoknya di hari akhirat, apa yang jadi? Allah Ta'ala tidak akan, dia tak akan dapat pahala daripada ibadat dia, dan dia pula maknanya dia tidak akan diajak bicara oleh Allah, tak dipandang oleh Allah, dan tak akan dibersihkan dosanya, dan bagi dia azab yang pedih. Allah. Na'udzubillah min zalik. Jagalah tuan-tuan ya, jangan kita bersumpah, jangan mudah-mudah kita bersumpah lah ya. Kerana lepas tu kita langgar sumpah kita kerana nakkan sesuatu pada keduniaannya sedikit. Yang keenam daripada perkara yang merosakkan pahala puasa tapi tak batal puasa ialah berkata kotor. Jadi tadi sumpah palsu. Sumpah palsu ni termasuk juga kalau orang yang masuk dalam mahkamah ya, dia jadi saksi. Dia sumpah, wallahi saya nampak orang ini yang mencuri, padahal dia tak nampak. Tapi dia nak tolongkan kawan dia tu, tuduhan kepada si yang kena tuduh itu, maka dia bersumpah. Itu semua termasuk pada sumpah palsu tu. Jaga, awas. Dia dapat upah sikit lah. Dia dapat dia punya, kita kata commission dia. Tapi ingat, besok ke akhirat, neraka untuk dia. Na'udzubillah min zalik. Dan yang keenam, berkata kotor. Hal ini dapat membatalkan pahala puasa berdasarkan sabda Rasulullah SAW. Apa tu berkata kotor? Maki hamun, bergaduh, bertengkar, mencarut, cakap-cakap yang, maaf kata, keluar perkataan-perkataan yang jelek, yang tak baik lah ya. Begitulah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yada' qaula az-zur wal 'amala bih, falaysa lillahi 'alaihi hajatun fi an yada'a ta'amahu aw syarabah." Barang siapa yang tidak meninggalkan perkataan kotor dan perbuatan keji, maka Allah tidak memerlukan puasanya, iaitu tatkala meninggalkan makannya dan minumnya. Allah Ta'ala
menyuruh kita puasa? Apakah kerana rezeki dah tak cukup? Apa kerana Allah nak simpan reserve dia supaya boleh sejimat lagi? Subhanallah, Allah tak perlu semua tu. Tapi kalau macam tu, kenapa Allah Ta'ala suruh kita puasa? Allah nak melatih kita supaya bersifat akhlak yang mulia, bersifat akhlak yang tinggi, bersihkan hati rohani kita. Sebab tu di sini dalam hadis ini Nabi mengatakan, siapa yang tak meninggal cakap-cakap yang keji, yang kotor, yang bohong, yang busuk, ya, maka Allah tak berhajat dia berpuasa. Allah tak berhajat. Kau ingat apa? Kau puasa tu Allah tu perlu sangat kau punya rezeki. Tak ada. Jadi maknanya sini orang yang macam tu cakap bohong, cakap mengumpat, mengarut, mengata orang dan maki hamun, bergaduh, bertengkar. Ya, orang ni semua pahala tak ada dah. Habis dah pahala ni. Auzubillah. Sebab tu kita waktu kita berpuasa ni banyak sabar. Bahkan luar pada puasa pun kita disuruh sabar. Sebab apa yang kita lalui dalam puasa ni, dia adalah sebagai satu latihan. Latihan rohani macam madrasah, tuan-tuan. Latihan macam kita masuk camp lah, ya. Latihan puasa, kita makan kita jaga, kita nafsu kita jaga, mata kita jaga, lidah kita jaga, dan kita banyak baca Quran, banyak kita semayang, tarawih kita buat 20 rakaat, semayang tahajud lagi. Jadi kita banyak bersedekah. Ini semua latihan rohani untuk nak bersihkan diri, hilangkan sifat tamak pada dunia. Kita banyak sedekah, hilang sifat tamak. Nabi kita SAW mengatakan, hati seseorang mukmin itu bersama hartanya. Apabila harta kita tu banyak kepada akhirat, hati kita ingat pada akhirat. Apabila harta kita tu banyak pada dunia, hati kita tu sayang pada dunia. Sedangkan dunia kita akan tinggalkan. Itulah tuan-tuan, sebab bila kita bersedekah ni, kita dah banyak sedekah, alhamdulillah. Hati kita tu apa? Ya, aku nak masuk kubur pun dah ada sedekah, aku ke akhirat pun dah ada sedekah. Alhamdulillah, hati dia senang ke akhirat. Hati dia kat dunia sekarang masih merasa senang untuk nak balik ke akhirat. Tapi kalau hati dia sekarang ni sayang, sedekah pun sikit saja. Maka hati dia sayang pada dunia, harta dia yang disimpan dalam bank, harta ini simpan rumah dengan itu, dengan ini, itulah yang disayang. Jadi hati dia pun kat dunia saja, takut nak balik akhirat. Pasal tak ada buat persediaan. Allahu Akbar, itulah dia tuan-tuan dan puan-puan, itulah dia dunia, ya. Itulah kita puasa ni memang satu hikmah. Banyak hikmah puasa ni. Antaranya itulah nak bawa hati kita kepada Allah, nak bawa kita pada akhirat. Dan memang dunia kita akan tinggalkan. Tak ada siapa boleh hidup dunia selama-lamanya. Semua Nabi, semua wali, semua ulama, bahkan semua manusia pun yang dahulu semua dah mati. Yang general, presiden, raja-raja semua dah mati. Kita pun akan mati juga. Buatlah persediaan sebelum kita mati. Hal-hal di atas wajib ditinggalkan bagi setiap muslim dan muslimah, meskipun dalam keadaan berpuasa atau tidak berpuasa. Dan lebih dianjurkan lagi tatkala dalam keadaan berpuasa. Itulah kata tuan pengarang kita. Perkara-perkara yang disebut tadi, yang 5 perkara, yang daripada mengumpat, yang kemudian namimah, batu api, bercakap bohong, melihat aurat orang, dan juga yang itu bercakap kotor. 5 perkara ini bukan hanya dalam puasa, luar puasa pun wajib kita tinggalkan, ya. Jadi mudah-mudahan sebulan kita jaga ni, jadi kita punya bateri iman ni sudah di charge dia, dah dipowerkan dia boleh tahan sampai 11 bulan yang akan datang. Sebab tu diulang balik puasa lagi lepas 11 bulan masuk Ramadan lagi. Itulah dia tuan-tuan, ya. Tapi di samping itu kita diberi pahala yang besar. Alhamdulillah, selesai kita daripada perkara yang membatalkan pahala puasa tapi tak batalkan puasa. Nah, sekarang kita masuk pula di muka surat 77 B, hal-hal yang dapat membatalkan puasa dan pahalanya. Dua-dua batal. Ini hal-hal yang dapat membatalkan puasa serta pahalanya adalah sebagai berikut. Ada banyak perkara ni. Pertama, murtad, na'udzubillah min zalik. Baik dengan niat, perkataan atau perbuatan. Dengan niat, ataupun perkataan ataupun perbuatan. Jadi niat itu dia niat saja. Aku nak keluar pada Islam. Na'udzubillah. Sudah murtad dah tu. Tak perlu nak bagi tahu saya dah, bukan, tak perlu. Kita niat, kalau macam ni susah sangat aku keluarlah pada Islam. Dengan cakap itu dalam hati dia saja sudah keluar pada Islam. Ini setengah-setengah orang, maaf ya. Setengah-setengah orang tu dia rasa susah lah. Islam ni nak tutup aurat lah, Islam nak semayang lah, Islam ni kita nak kena puasa. Macam ni susah. Aku ingat aku tak nak masuk Islam, aku nak keluar pada Islam. Niat saja tu sudah keluar pada Islam. Murtad dah keluar. Tak diterima. Kalau mati masa tu, mati kafir. Na'udzubillah min zalik.
Jaga tuan-tuan ya. Sebab niat ni kadang-kadang kita tak perasan. Dan perkataan kita, perkataan yang boleh membawa kita kepada kufur. Kadang-kadang bukan kita bercakap, aku mengaku Tuhan patung ini Tuhan, aku mengaku Jesus itu Tuhan. Tak perlu. Kadang-kadang dia bercakap pada saudara dia, tuduh saudara dia, kau kafir. Dia tuduh saudara. Ini yang berlaku sekarang ni. Kau kafir, kau syirik. Kenapa? Karena orang tu berdoa di depan kubur. Orang itu bertawassul. Ini sekarang berlaku ekstremis ni, yang di mana mereka membunuh orang Islam yang sekarang berlaku kat Syria, kat Iraq ya sebagainya. Yang dibunuh siapa? Orang Islam. Dan dulunya pun berlaku juga di Taif. Di Taif yang dekat dengan Mekah. Orang-orang haji 30,000 jemaah haji yang nak pergi haji dibunuh oleh orang ekstremis di zaman dulu, 100 tahun yang dahulu. Apabila bangkit kaum fahaman yang ekstremis ini, yang mereka menamakan diri ke muwahhidin, yang mempertuhankan Tuhan yang satu. Jadi mereka tuduh orang Islam ni semuanya sudah syirik. Mereka buat maulid besar-besarkan Nabi, mereka bertawassul minta doa kepada wali. Mereka semua sudah syirik. Jadi mereka ini semua sudah diboleh halal darahnya. Itu yang mereka bunuh orang Islam. Dan itu perkataan kalau kita ucapkan kepada seorang Islam kita, engkau kafir, engkau syirik. Maka kita punya perkataan tu balik pada diri kita. Sebab dalam hadis Nabi kata, siapa yang berkata pada saudara dia, kau kafir, engkau syirik, kalau saudara itu tidak sedemikian, perkataan tu balik pada diri orang yang bercakap. Na'udzubillah, orang yang bercakap tu yang menjadi kafir, orang yang bercakap tu yang jadi syirik. Na'udzubillah. Kalau dia mati saat itu, sebelum dia taubat dan mengucap, maka dia mati kafir. Na'udzubillah. Dan juga perbuatan dia semayang menghadap patung. Menghadap patung? Kenapa nak menghadap patung? Tempat lain banyak lagi, luas lagi. Pasal dia sembah patung tu. Na'udzubillah. Melainkan kalau dia dah tak ada tempat nak semayang. Jadi gereja ada, tapi gereja tu bagi izin. Bolehlah semayang kat gereja sini. Ini berlaku juga di Eropah ya, di mana mereka nak sembahyang tempat masjid tu kecil, orang Islam nak melimpah-limpah, gereja bagi izin sembahyang dalam gereja dia. Habis ustaz, dalam gereja ada patung ni semua ni. Kita bukan sembah patung, kita sembah Allah. Tapi itu keadaan-keadaan yang darurat, bukan keadaan yang selalu ya, terpaksa. Tapi kalau selalu tak boleh. Itu sudah menggambarkan kita jadi penyembah patung dia. Auzubillah min zalik ya. Dan di antaranya lagi, dan orang yang murtad ni baik dengan niat, perkataan atau perbuatan, maka batal puasanya dan wajib untuk mengqadanya jika kembali kepada agama Islam. Dia wajib qada. Dia pun menyesal perbuatan dia, tapi puasa dah batal dah. Dia pun menyesal, dia wajib qada puasa yang dah batal tu. Yang kedua, yang membatalkan pahala dan puasanya, datangnya darah haid, nifas dan melahirkan. Maka batal puasanya dan wajib mengqadanya. Jadi darah haid. Darah haid itu darah yang uzur wanita bulanannya, tiap-tiap bulannya. Dan darah nifas. Darah nifas ni keluarnya waktu ibunya melahirkan anak. Tapi kalau ada ibu yang melahirkan anak tak keluar darah ustaz, macam mana? Batal juga puasa. Sebab sini tuan pengarang sebut, iaitu datangnya darah haid, nifas dan melahirkan anak. Andai kata ada orang melahirkan anak tak keluar darah, pun tetap batalkan puasa. Ustaz, macam mana orang lahirkan anak tak keluar darah? Operation. Cesarean. Dia doktor belah perut dia, keluarkan baby. Tak keluar, tak keluar darah pada kemaluan dia. Jadi dia tak ada nifas. Tapi dia dah melahirkan anak, batallah puasa dia. Allah. Maka batal puasa dan wajib qadanya. Faedah. Haram bagi perempuan yang dalam keadaan haid atau nifas untuk menahan diri dari makan dan minum dengan niatan puasa. Dia dah memang haid, dah memang nifas. Dia memang tak boleh puasa, tak sah puasa. Bahkan haram dia puasa. Bila dia tak makan, tak minum. Daripada pagi tak makan, tak minum. Kau ni haid, makanlah. Saya tak boleh, saya tak boleh makan. Kenapa? Saya puasa. Kalau dia niat puasa, haram, berdosa. Sekadar tak makan pun berdosa Ustaz. Kalau ada niat puasa. Kalau dia tak niat puasa, tak ada apa-apa. Tapi baiknya dia kena ada perbezaan. Dia tak puasa, jadi dia makan. Kena makan juga. Supaya elakkan diri daripada menyamai orang yang puasa, kerana orang dalam haid haram puasa.
Dan apabila hal tersebut dilakukan tanpa niatan puasa, maka hukumnya adalah boleh. Akan tetapi yang lebih utama adalah jika ia makan dan minum. Itu lebih baik dia makan minum. Kerana sebahagian ulama berpendapat hal tersebut hukumnya adalah wajib. Wajib dia menunjukkan dia tak puasa. At least dia makan, dia minum satu gelas air. Maknanya dia tak puasa memang. Itu dia wajib ya. Begitulah disebutkan dalam kitab Tuhfatul Muhtaj. Yang ketiga, gila walaupun sebentar. Maka batal puasa dalam wajib dan wajib mengqadai jika disengaja gila, dan jika tanpa disengaja maka batal puasanya dan tidak berdosa. Jika tidak wajib, juga tidak wajib untuk mengqadanya. Jadi orang yang gila ni asal hukum pun tak wajib puasa ya. Tapi kalaulah asal hukum dia tak puasa tu, tak wajib puasa kalau dia memang gila. Memang asal dia gila macam tu, dia tak wajib puasa. Tapi kalau asal dia siuman, tapi tengah hari dia gila. Ataupun sekejap dia gila sebelum nak masuk maghrib tu dia gila. Dia gila tu sudah walaupun sesaat, walaupun sebentar, itu sudah membatalkan puasa. Sebab antara hukum orang yang wajib berpuasa, orang yang berakal. Kalau dia tak berakal, tak wajib puasa. Dan puasa dia pun tak sah. Jadi itulah dia, orang gila. Walaupun sebentar. Tapi kalau gila tu tak disengajakan. Kalau gila sengaja, dia berdosa dan wajib qada. Tapi kalau dia tak sengaja, dia tak berdosa dan dia tak wajib qada. Ini disebutkan sini ya. Dan jika tidak disengaja, tanpa sengaja, maka batal puasa dan tidak berdosa. Ya. Dan jika tanpa disengaja, maka batal puasa dan tidak berdosa, juga tidak wajib untuk mengqadanya. Ya. Allahu a'lam. Kita berhentilah pada perkara yang keempat. Ya. Mabuk dan pingsan. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Jadi begitulah dia pelajaran kita pada hari ini insya-Allah. Mudah-mudahan dapat manfaatnya ya. Mudah-mudahan dapat kebaikannya. Dan saya ucapkan ribuan terima kasih kepada mereka yang telah membuat infak Ramadan dan juga yang telah membuatkan bayar fidyah dan zakat yang telah saya salurkan. Tuan-tuan saya boleh saksikan di dalam kita punya channel Telegram. Alhamdulillah banyak mereka orang miskin. Ucapkan ribuan terima kasih kepada pelajar-pelajar Ustaz T.M. Fauzi yang telah menderma, yang telah berinfak ya. Jadi mudah-mudahan semua jadi pahala-pahala bagi tuan-tuan dan puan-puan dunia dan akhirat insya-Allah. Dan kepada mereka yang membuatkan pay now kepada saya minta tolong please tuliskanlah apa you punya tujuannya. Sebab saya ada menerima juga pay now tetapi tak tulis, kemudian saya pun tak dapat dia punya kiriman snapshot dia daripada tuan dia untuk nak beritahu untuk apa ni. Kalau dia tak tulis tu kerana mungkin dia nak cepat, dia snapshot, dia hantar kepada saya melalui nombor telefon saya, itulah dia. Yang pay now tu itu nombor telefon saya. Jadi dia boleh hantar mesej pada saya, Ustaz ini jumlah untuk infak Ramadan, ini untuk anak yatim, ini untuk fakir miskin umpamanya. Jadi senang saya buat urusan saya. Saya ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada anda yang telah berderma dan juga berinfak. Semoga Allah Ta'ala kurniakan kebaikan dunia akhirat. Dan dengan itu saya minta marilah sama-sama kita bacakan Fatihah. Semoga dengan berkat Fatihah Allah SWT dengan berkat Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah selamatkan anak-anak pelajar kita Singapura yang ada di Mesir, di Azhar yang sekarang ni sedang menghadapi masalah COVID ya. Ada sebahagian kecil anak-anak kita di sana yang telah terkena COVID dan ada juga satu dua yang serius ya. Jadi kita doakan minta Allah Ta'ala selamatkan semua anak-anak pelajar kita dan khususnya anak saya sendiri juga, Tengku Muhammad Faruqi Faidullah dan Tengku Maryam Fatimatul Fudullah ya, dan juga Abdul Hakim bin Muhammad ya, dan semua kawan-kawan mereka semua. Semoga Allah Ta'ala selamatkan daripada penyakit COVID dan jauhkan daripada musibah dan dimudahkan mereka dapat belajar terang hati dan berjaya dalam pelajar mereka menjadi alim ulama yang salihin insya-Allah dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala sembuhkan juga semua penyakit-penyakit kita, adik-beradik kita, kawan-kawan kita, tuan-tuan dan puan-puan yang sakit pun ya, Ina binti Ali dan sebagainya ya. Semoga Allah Ta'ala sembuhkan sakitnya Ruqayyah binti Ali Khan, Sa'du bin Alwi dan juga Abdullah bin Harun dan Muhammad Hajirin Rajudin,
dan juga Hamidah Mahmud, dan juga Allah semoga sakitnya Haji Muhammad Ma'arif Kamil Ya'qub, dan juga yang lain-lain semua yang mohon doa daripada kita ya. Semoga Allah Ta'ala semoga sakitnya Jamil Miti Syarif, dan semoga Allah selamatkan semua mereka daripada segala musibah, bala dan bencana dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah SAW. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah. Nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah. Nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah. Nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Sekian saja wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.